Assalamualaikum. Hari ini saya mengajak saudara dan saudari semua, anak-anak remaja, ibu bapa semua, tak kira di Malaysia, Indonesia. Mari kita menolak vape, rokok elektronik, vape. Pada tahun 2015, satu kajian telah dibuat. Di dalam vape mengandungi propylene dan juga nikotin. Oleh sebab itu, pengguna tegar rokok elektronik ataupun vape dinasihatkan agar berhenti daripada tabiat menghisap bahan tersebut. Kita minta Kementerian Haiwan dalam negeri, haiwan pengguna kepenggunaan perdagangan dalam negeri menyekat penjualan vape yang berleluasa di negara ini. Kita lihat di Shopee. Di Shopee, penjualannya sangat mudah. Ini antara produk-produk yang popular yang di Shopee. 1.4K jualan. Dan kedai ni pula 11.4K. Jadi pengguna-pengguna remaja mudah mendapat secara online vape di negara ini. Perisa dan berwarna. Kandungan utama vape adalah propylene glycol, vegetable glycerin, bahan perisa dan berwarna. Nikotin merupakan hasil tembakau yang menyebabkan kedagihan, iaitu sejenis gangguan otak kronik. Penggunaan berpanjangan menghasilkan kebergantungan fisiologi serta dorongan yang kuat untuk menggunakan tembakau. Kedagihan ini berkait rapat dengan kadar kepanasan nikotin diserap dan sampai ke otak. Pendedahan otak kepada nikotin semasa remaja amat berbahaya kerana zaman remaja adalah peringkat kritikal perkembangan otak, lalu menjadi pembuka laluan kepada penyalahgunaan dadah. Selain daripada itu juga, nikotin boleh menggalakkan pembekuan darah dan boleh menyerap masuk ke plasenta ibu mengandung, di mana ia akan mengganggu proses perkembangan bayi di dalam kandungan. Melalui beberapa analisis sampel cecair rokok elektronik secara rawak oleh Makmal Toksikologi, Kota Racun Negara, terdapat kandungan cecair rokok elektronik yang mengandungi nikotin sehingga 4 mg dalam 1 ml cecair. Ini bermakna setiap botol yang mengandungi 25 ml cecair rokok elektronik akan mengandungi sehingga 100 mg nikotin. Nikotin serendah 2 mg sudah boleh menyebabkan gangguan pada perut dan usus. Dos yang lebih tinggi boleh menyebabkan kesan yang lebih teruk, antaranya sawan dan kegagalan pernafasan. Oleh itu, mari kita menolak dan mencegah anak-anak kita daripada menghisap vape. Daripada vape, mereka akan mencuba rokok. Daripada rokok, mereka akan mencuba kepada dadah. Hari ini sangat bahaya. Kesian kepada remaja kita, anak-anak muda kita. Oleh itu, tolak vape dari sekarang. Terima kasih.